Salam sejahtera saya ucapkan kepada murid-murid. Saya mendoakan murid sihat-sihat belaka. Hari ini, saya Nafhani Azli akan membincangkan topik bagi mata pelajaran ekonomi tingkatan 4. Tajuk pembelajaran hari ini ialah pengeluaran. Sebelum kita bermula, saya berharap anda imbas kod QR pada paparan untuk daftar kehadiran. Sila lengkapkan borang pendaftaran tersebut. Ibu bapa dan penonton lain juga digalakkan mendaftar kehadiran anda. Terima kasih atas kerjasama anda semua. Objektif pembelajaran kita hari ini adalah pertama, menyatakan maksud pengeluaran dan kos pengeluaran. Kedua, menjelaskan sekurang-kurangnya dua ciri kos tetap dan kos berubah. Dan yang ketiga, menganalisis jadual yang menunjukkan hubungan antara perubahan output dengan perubahan dalam jumlah kos, kos purata, kos marginal serta mengenal pasti tahap di mana firma perlu tutup perniagaan. Apakah yang dimaksudkan dengan firma? Firma merupakan satu unit ekonomi atau sejenis pengeluaran yang produktif. Ia menghasilkan barang dan perkhidmatan. Firma juga bertanggungjawab merancang dan menggabungkan faktor pengeluaran yang terhad. Bagaimana pula bentuk sesebuah firma? Firma wujud dalam pelbagai saiz dan bentuk. Ada firma kecil dan ada pula firma yang bersaiz besar. Firma kecil adalah jenis milikan tunggal. Manakala, firma yang bersaiz besar pula adalah syarikat berhad. Apa pula peranan firma ni? Firma memainkan peranan sebagai pembekal barang dan perkhidmatan. Ia juga adalah salah satu faktor pengguna faktor pengeluaran. Faktor pengeluaran terdiri daripada buruh, tanah, modal dan usahawan yang akan kita bincangkan dengan lebih terperinci nanti. Firma terdiri daripada dua jenis, iaitu firma swasta dan firma awam. Objektif firma swasta sama ada memaksimumkan keuntungan atau memaksimumkan jualan. Manakala, objektif firma awam adalah untuk memaksimumkan kebajikan masyarakat. Seterusnya, kita bincang mengenai pengeluaran, iaitu topik kita hari ini. Pengeluaran ialah suatu proses yang menggabungkan faktor pengeluaran atau input-input seperti tanah, modal, buruh dan usahawan untuk menghasilkan output atau barang dan perkhidmatan. Baiklah, saya harap anda faham penjelasan mengenai faktor pengeluaran tadi yang juga disebutkan sebagai input. Input ini terdapat dua jenis. Yang pertama dikenali sebagai input tetap dan yang kedua, input berubah. Input tetap, kuantitinya tetap pada sebarang tingkat output. Apabila tingkat output meningkat atau menurun, kuantiti input adalah tetap. Sebagai contoh, sewa. Apabila kuantiti barang yang dikeluarkan atau output meningkat atau menurun, harga sewa yang dibayar firma adalah tetap. Input berubah pula, kuantitinya akan berubah mengikut tingkat output. Apabila tingkat output bertambah, kuantiti input akan bertambah dan sebaliknya. Contohnya, bil elektrik. Apabila kuantiti barang yang dikeluarkan atau output meningkat atau menurun, bil elektrik yang dibayar oleh firma berubah-ubah. Apa yang berlaku sekiranya output pada tingkat sifar? Apabila tiada pengeluaran, input tetap masih wujud. Manakala input berubah pula tidak wujud, walaupun pada tingkat output sifar. Input tetap wujud dalam pengeluaran jangka masa pendek sahaja. Akan tetapi, input berubah wujud dalam pengeluaran jangka masa pendek dan jangka masa panjang.
Berikut merupakan contoh bagi input tetap, iaitu jentera dan kilang. Bagi input berubah, contohnya ialah buruh dan bahan mentah. Seterusnya, saya akan membincangkan mengenai jangka masa pengeluaran, iaitu masa yang diperlukan oleh firma untuk menukar input kepada sejumlah barang. Jangka masa pengeluaran dalam konteks ekonomi bukan berdasarkan bilangan tahun tertentu, tetapi merujuk kepada keupayaan sesebuah firma mengubah kuantiti input tetap dalam proses pengeluaran. Jangka masa terbahagi kepada dua jenis, iaitu jangka masa pendek pengeluaran dan jangka masa panjang pengeluaran. Dalam pengeluaran jangka masa pendek, terdapat input tetap dan input berubah. Tingkat output hanya dapat diubah dengan mengubah kuantiti input berubah. Hanya input berubah saja boleh diubah. Ia melibatkan kos tetap dan kos berubah. Manakala, pengeluaran jangka masa panjang melibatkan input berubah sahaja. Tingkat output boleh diubah dengan mengubah semua input yang digunakan. Semua input boleh diubah. Ia melibatkan kos berubah sahaja. Setiap output dihasilkan melibatkan kos. Di sini, kita merujuk kepada kos pengeluaran. Kos pengeluaran ialah segala perbelanjaan terhadap input yang digunakan dalam proses pengeluaran. Kos pengeluaran terdiri daripada kos tetap dan kos berubah. Kos tetap ialah bayaran terhadap penggunaan input tetap. Kos ini tidak berubah walaupun output berubah. Kos berubah ialah bayaran terhadap penggunaan input berubah. Kos ini berubah secara langsung dengan perubahan output. Kos pengeluaran terdiri dari dua jenis, iaitu kos tetap dan kos berubah. Kos tetap wujud walaupun tingkat output sifar. Ia wujud dalam jangka masa pendek sahaja. Contohnya ialah sewa bangunan dan insurans kebakaran. Manakala, kos berubah tidak wujud apabila tingkat output sifar. Ia wujud dalam jangka masa pendek dan panjang. Contohnya adalah upah buruh dan pembelian bahan mentah. Saya harap murid-murid sudah faham konsep faktor pengeluaran atau input, output, jangka masa pengeluaran dan seterusnya kos pengeluaran. Murid-murid, sekarang kita akan belajar cara mengira pelbagai jenis kos. Jom kita lihat formula yang akan digunakan semasa membuat pengiraan nanti. Kos tetap sama dengan jumlah kos tolak kos berubah. Kos berubah sama dengan jumlah kos tolak kos tetap. Jumlah kos sama dengan kos tetap tambah kos berubah. Kos berubah purata sama dengan kos berubah purata dibahagikan dengan jumlah keluaran kos. Kos purata merupakan kos seunit output. Rumus kos purata sama dengan jumlah kos dibahagikan dengan jumlah keluaran. Kos marginal ialah perubahan dalam jumlah kos, kesan daripada perubahan dalam seunit output. Rumusnya ialah perubahan jumlah kos dibahagikan dengan perubahan jumlah keluaran. Murid-murid, sekarang kita akan jawab soalan latihan pengayaan. Jom kita lihat paparan. Hitungkan kos tetap kedai tersebut. Murid-murid perlu mengenal pasti manakah butiran yang merupakan kos tetap. Kos tetap dalam latihan ini ialah insurans kilang dan sewa, kerana amount tersebut tidak berubah mengikut jumlah keluaran. Oleh itu, kos tetap sama dengan RM9,000
tambah RM RM20,000, iaitu RM RM29,000. Murid-murid, cuba hitungkan kos berubah kedai tersebut. Dalam maklumat yang diberi, kos berubah yang terlibat ialah upah pekerja, bahan mentah serta bil air dan elektrik. Jumlahkan ketiga-tiga butiran, iaitu upah pekerja tambah dengan bahan mentah tambah dengan bil air dan elektrik. Kos berubah sama dengan RM3,000 tambah RM2,500 tambah RM2,000. Hasilnya ialah RM7,500. Dalam latihan pengayaan ini, apakah nilai kos tetap untuk 300 unit? Bagus! Jawapannya ialah B, iaitu RM4,000. Murid-murid perlu ingat, kos tetap masih wujud walaupun tingkat output adalah sifar. Manakala, kos berubah tidak wujud apabila tingkat output adalah sifar. Oleh itu, jumlah kos di tingkat output sifar ialah kos tetap. Sekarang adalah masa untuk belajar pengiraan kos pengeluaran. Jadual ini menunjukkan kos pengeluaran jangka pendek sebuah firma dalam ringgit Malaysia. Bagaimana murid dapat mencari nilai kos tetap? Murid perlu ingat formula. Jumlah kos ialah RM100 dan kos berubah ialah sifar. Kos tetap sama dengan jumlah kos tolak kos berubah, iaitu RM100 tolak sifar bersamaan dengan RM100. Untuk mencari jumlah kos, murid perlu menambah kos tetap dan kos berubah. Dalam contoh ini, kos tetap bernilai RM100 dan kos berubah ialah RM50. Jumlah kos ialah kos tetap RM100 tambah kos berubah RM50, iaitu bernilai RM150. Untuk mengira kos berubah, murid perlu menolakkan jumlah kos dengan kos tetap. Jumlah kos ialah RM195 dan kos tetap ialah RM100. Kos berubah sama dengan jumlah kos, RM195 tolak kos tetap RM100 sama dengan RM95. Bagi menghitung kos purata, rumusnya ialah jumlah kos dibahagikan dengan jumlah keluaran. Murid perlu tahu bahawa keluaran sama maksud dengan output. Untuk mencari nilai D, maklumat yang diperlukan ialah jumlah kos RM260 dan jumlah output 4 unit. Kos purata sama dengan jumlah kos RM260 dibahagikan dengan jumlah keluaran 4 unit. Jawapan bagi kos purata ialah RM65 seunit. Kita cuba sekali lagi. Jumlah kos adalah RM295. Jumlah output adalah 5 unit. Kos purata sama dengan jumlah kos RM295 dibahagikan dengan jumlah keluaran 5 unit. Maka, kos purata adalah RM59. Untuk mencari kos marginal, rumusnya ialah perubahan jumlah kos dibahagikan dengan perubahan jumlah keluaran. Perubahan jumlah kos bagi F adalah dari RM295 kepada RM345. Perubahan jumlah keluaran pula dari 5 unit kepada 6 unit. Kos marginal bersamaan dengan perubahan jumlah kos RM345 tolak RM295 dibahagikan dengan perubahan jumlah keluaran 6 unit tolak 5 unit. Nilai kos marginal ialah RM50. Saya akan menunjukkan satu lagi contoh pengiraan kos marginal.
perubahan jumlah kos, iaitu RM345 kepada RM415. Perubahan jumlah keluaran, iaitu 6 unit kepada 7 unit. Perubahan jumlah kos RM415 tolak RM345 dibahagikan dengan perubahan jumlah keluaran 7 unit tolak 6 unit. Jawapan kos marginal ialah RM70. Cara menghitung kos berubah purata ialah kos berubah dibahagikan dengan jumlah keluaran. Sekiranya kos berubah bernilai RM395 dan jumlah output 8 unit, kos berubah purata ialah kos berubah RM395 dibahagikan dengan jumlah keluaran 8 unit. Jawapannya ialah RM49.40 seunit. Sekarang kita beralih kepada hubungan antara perubahan output dengan jumlah kos, kos purata, kos marginal dan kos berubah purata. Mari kita lihat hubungan antara jumlah output dengan jumlah kos. Lihat laju jumlah output. Apabila jumlah output semakin meningkat, jumlah kos juga semakin meningkat. Ini menunjukkan hubungan positif antara jumlah output dan jumlah kos. Murid-murid boleh perhatikan perubahan jumlah kos dengan perubahan jumlah kos berubah. Perubahan jumlah kos adalah daripada RM150 ke RM195. Ialah RM45. Sama dengan perubahan kos berubah dari RM50 ke RM95, iaitu RM45. Perubahan jumlah kos dari RM415 ke RM495 ialah RM80. Sama dengan perubahan kos berubah dari RM315 ke RM395, iaitu RM80. Kesimpulannya, perubahan jumlah kos sama dengan perubahan jumlah kos berubah bagi hubungan antara jumlah output dengan kos purata. Jumlah output semakin meningkat, kos purata menurun dari jumlah output sifar kelima dan mencapai nilai minimum pada jumlah output 6. Kos purata meningkat pada jumlah output 7 hingga 8. Seterusnya, hubungan antara jumlah output dengan kos marginal pula. Jumlah output semakin meningkat, kos marginal menurun sehingga output ketiga. Kos marginal mencapai nilai minimum pada output keempat. Kos marginal meningkat pada output kelima dan seterusnya. Murid-murid, anda boleh perhatikan bahawa kos purata semakin menurun. Kos marginal adalah lebih rendah daripada kos purata. Apabila kos purata semakin meningkat, kos marginal adalah lebih tinggi daripada kos purata. Pada output antara 6 dan 7, kos purata akan menjadi sama dengan kos marginal. Pada tahap itu, kos purata mencapai nilai minimum. Daripada rajah, kita boleh lihat apabila output meningkat, kos marginal dan kos purata menurun mencapai titik minimum, kemudian meningkat. Sebelum kos purata mencapai titik minimum, keluk kos purata yang berwarna biru berada di atas kos marginal. Kos purata bersilang dengan kos marginal apabila ia mencapai titik minimum, iaitu antara output ke-6 dan ke-7 unit. Kos purata semakin meningkat apabila keluk kos marginal yang berwarna merah berada di atas kos purata.
Bagi hubungan antara jumlah output dengan kos berubah purata, jumlah output semakin meningkat daripada 1 unit ke 4 unit. Kos berubah purata semakin menurun. Kos berubah purata mencapai nilai minimum pada 5 unit output. Apabila output meningkat daripada 6 unit ke 8 unit, kos berubah purata semakin meningkat. Murid-murid, sediakan kalkulator dan cuba menjawab latihan pengayaan yang disediakan berdasarkan maklumat yang diberi. Berapakah nilai A, B dan C? Berjayakah anda mencari nilai A? Murid-murid, anda perlu menghafal rumus bagi kos purata iaitu jumlah kos dibahagikan dengan jumlah keluaran. Output merupakan keluaran. Jumlah kos iaitu RM63 dibahagikan dengan jumlah keluaran 3 unit. Jawapan ialah RM21. Berapakah nilai B? B ialah kos berubah purata. Rumus bagi kos berubah purata ialah kos berubah dibahagikan dengan jumlah keluaran. Untuk mendapat kos berubah, kita perlu tolakkan kos tetap daripada jumlah kos, iaitu RM88. Kita dapat RM68 untuk kos berubah. Untuk mendapat kos berubah purata, kita bahagikan RM68 dengan jumlah keluaran iaitu 4 unit. Akhirnya, kita akan dapat B dengan nilai RM17. Berapakah nilai C? C ialah kos marginal. Rumus bagi kos marginal ialah perubahan jumlah kos dibahagikan dengan perubahan jumlah keluaran. Perubahan jumlah kos adalah RM48. Pada keluaran kedua, tolak dengan RM38 pada keluaran pertama, iaitu RM10. Perubahan jumlah keluaran pula adalah 2 unit tolak 1 unit, iaitu 1 unit. Perubahan jumlah kos RM10 dibahagikan dengan perubahan jumlah keluaran 1 unit. Akhirnya kita akan dapat nilai C adalah RM10. Syabas jika anda dapat memberi jawapan yang tepat untuk latihan ini. Jadual ini menunjukkan kos pengeluaran jangka pendek sebuah firma dalam ringgit Malaysia. Jelaskan hubungan antara pertambahan output dengan kos purata, kos berubah purata dan kos marginal. Apakah cara untuk menjawab soalan ini? Langkah pertama, murid-murid perlu kaji perubahan kos marginal. Setiap perubahan yang berlaku dianggap sebagai satu kumpulan output. Langkah kedua, perhatikan perubahan kos purata. Perubahan yang berlaku di kos purata akan menjadi kumpulan output kedua. Dan seterusnya, jika diperhatikan dengan teliti, kita akan dapati kos marginal menurun dan mencapai minimum pada output keempat. Kemudian, semakin meningkat dari output kelima hingga ke-8. Output sifar hingga 4, kumpulan output pertama. Kos purata pula menurun dan mencapai minimum pada output ke-6. Kemudian, semakin meningkat dari output ke-7 sehingga output ke-8, output ke-5 sehingga ke-6 sebagai kumpulan output kedua. Bulatkan nilai minimum bagi kos purata, kos marginal dan kos berubah purata. Tuliskan penerangan hubungan antara pertambahan output dengan kos purata, kos berubah purata dan kos marginal. Berdasarkan kumpulan yang dibahagikan tadi, pada output sifar hingga 3 unit, kos purata menurun, kos marginal menurun, kos berubah purata menurun. Kos marginal mencapai minimum pada output keempat.
Lepas ini, murid membuat penerangan bagi kumpulan output kedua. Pada output 4 hingga 6 unit, kos purata menurun dan mencapai minimum pada output ke-6. Kos marginal meningkat. Kos berubah purata menurun dan mencapai minimum pada 5 unit output. Pada output 6 hingga ke-8, kos purata meningkat. Kos marginal meningkat. Kos berubah purata meningkat. Berdasarkan contoh pada paparan, harga seunit beg ialah RM80. Kos berubah purata beg ialah RM100. Firma telah mengalami kerugian. Wajarkah firma meneruskan operasinya? Di manakah titik penutupan operasi firma dalam jangka pendek? Terdapat 3 keadaan untuk firma menentukan sama ada hendak teruskan operasi atau berhenti operasi. Situasi pertama ialah harga seunit lebih daripada kos berubah purata. Jumlah hasil dapat menampung kesemua kos berubah dan sebahagian kos tetap. Sekiranya firma berhenti operasi, kerugian yang ditanggung adalah lebih besar. Firma terpaksa menanggung kesemua kos tetap. Sebaliknya, jika firma teruskan operasi, firma hanya menanggung sebahagian kos tetap. Kerana sebahagian lagi kos tetap telah ditampung oleh hasil. Murid-murid, sila lihat paparan skrin di sebelah kanan. Harga seunit beg ialah RM80 dan kuantiti jualan beg ialah 1,000 unit. Maka jumlah hasil yang diperoleh ialah RM80,000. Jika kos berubah purata beg ialah RM50, maka jumlah kos berubah beg ialah RM50,000. Kos tetap ialah RM50,000. Jika firma berhenti operasi, kerugian yang ditanggung oleh firma ialah RM50,000, iaitu kesemua kos tetap. Sebaliknya, jika firma meneruskan operasi, kerugian yang ditanggung hanya RM20,000, iaitu RM80,000 tolak RM100,000. Secara rasional, firma wajar untuk teruskan operasi. Situasi kedua, apabila harga seunit sama dengan kos berubah purata. Jumlah hasil dapat menampung kesemua kos berubah. Firma boleh memilih untuk meneruskan atau menutup operasi. Jumlah kerugian adalah sama untuk kedua-dua pilihan. Murid-murid, sila lihat paparan skrin sebelah kanan. Harga seunit beg ialah RM80 dan kuantiti jualan beg ialah 1,000 unit. Maka, jumlah hasil ialah RM80,000. Kos berubah purata ialah RM80,000. Maka jumlah kos berubah ialah RM80,000. Kos tetap ialah RM50,000. Jika firma membuat keputusan untuk berhenti operasi, kerugian yang ditanggung ialah RM50,000, iaitu kos tetap. Jika firma meneruskan operasi, kerugian yang ditanggung juga bernilai RM50,000, iaitu RM80,000 tolak RM130,000. Maka, firma boleh membuat pilihan untuk teruskan operasi. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah murid-murid. Saya berharap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Saya berdoakan semoga semua murid-murid menjadi murid yang cemerlang. Sekian, terima kasih.